tutup company, kenapa company terlalu besar? No, you should be small. You should be small, right there. You should be so small, right there. There. And my YouTube studio should be right here. Yeah, I should be right here. There. Okay, I think it's okay lah. Takkanlah tengah setup tu. Tengah setup. Kucing mana datang? Tengah setup my hobby Streamlab tengah lagging. Well, that's normal. Meow Minoru. Hello Minoru Nesan, hello. Hello Mijun, hello. Thank you Umi, hello hello. Kuzo Gaming. Tadi ramai dah, Daniel semua ada. Oh ni pun datang melawat. Alisa, no Alisa yang paling awal tadi. Hello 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 Kuzo, hello. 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 Yes. Hari ni Minoru patutnya melukis. And guys, hari ni clocks nak. Dah agak ada emoto dia ni. So guys, hari ni Minoru bukan Minoru, Minoru nak cerita pasal last minute clocks bagi tahu dia nak debut hari ni. So, sekejap lagi kalau kau nampak clocks tengah stream, tolong rate dia. Semua pergi kat dia. Semua pergi kat dia sekejap lagi. Clocks nak debut sekejap lagi. Tak tahu pukul berapa. So, kalau clocks debut bagi tahu Minoru, Minoru akan copy link letak kat pin chat. Nak live ke ah? Atma pun nak live, sila live. Miau bersama Minoru. Avatar lari jap. Okey, kita ke sini. Kita buka my PD bank. Not that, window capture. Window capture yang paling senang sebenarnya. Ataupun display capture paling senang. Ya, yeah, display capture paling senang. Okay, display capture lah. Senang. Coca-Cola, it's too hard. Dah di Coca-Cola. Baru nak layan. Yang bersama, let's go. Ya, Minoru nak melukis hari ni. Minoru thinking of making a new banner. So what we gonna do, we just gonna ambil je post yang Minoru pernah ada sebelum ni. Full body. I need to make a new stuff. Oh ni. Ni ada satu. Good morning from Rusia eh. Hui, sejak bila Hui sampai ke Rusia. Ya, yeah, I need to find full body. Maybe I just gonna. Okay, ni pada asalnya design awal Minoru ya. Itu fun fact untuk hari ni. I'm from Malaysia. Kau jangan tertipu. Hui tu memang datang dari Malaysia. Sejak bila kau sampai Rusia? Tak bagi tahu pun pergi overseas, tak ajak. I need full body, yes. Full body. Ni ada yang full body. Ya, kepada korang yang tak tahu, ini adalah design Minoru yang asal. Yang untuk yang baru lah, yang baru, yang asal. Sebelum design yang Minoru pakai sekarang ni. Kalau korang tengok design Minoru sekarang ni, lain. Lain. Ni lah rupa asal dia, macam ni. Patutnya dua-dua belah. And then Minoru buat sebelah aje color. Yes. Now I need full body. I gonna need a full body Minoru. I gonna draw new stuff. Jangan tertipu, dia ni Malaysia. Baru sampai, sejak bila tak bagi tahu pun bila naik flight. Bila masa naik flight. New. I gonna make a new
paper size A5, A4, A3. A3 paling besar for me lah untuk buat sekarang, tak nak lagging. Dan kepala, kepala kita sengitkan balik, and we need smaller head. Minoru punya idea hari ni, Minoru nak buat macam Minoru dalam winter semua biru. Memang minat biru eh Minoru. Yeah. Memang Minoru biru saja. Kala biru saja. Tapi ni lawa. Tapi design ni tak sampai ke final design. Final design yang korang tengok sekarang ni. Ah. Jap. Eh bukan. Ini design yang last Minoru dapat. Okey jap. Kepala masih lagi sengit. Ya, kepala lagi masih lagi sengit. Copy and paste right here. Neru nak buat banner baru. Dia pakai kekuatan Spider-Man. Spider-Man. Cantiklah lukisan. Thank you. Thank you, Majun. Misai. Celah mana ada misai? Ada misai. Minoru ada letak misai. Nye. Okay, kita boleh tutup ni. Design ni. Sekarang kita nak lukis kat design ni. Minoru akan buang tangan dia. Buat masa sekarang Minoru buang tangan dia. Because I don't need the hand right now. We're gonna design it by ourselves after this. And Atma Bumantara sedang live. Minoru akan share. Ping. Minoru akan share link ni. Sebab nanti clock semua akan debut. So akan Minoru akan ping link clock. So kita cuma share je lah. Pada korang yang berminat dengan Atma, boleh ke Twitch Atma. Ya, korang boleh pergi ke Twitch Atma. Lag sikit, biasa. Macam tak tahu, macam tak biasa. Macam tak biasa. Macam tak biasa Minoru buat stream lag. Korang selalu pakai stream lag, Minoru stream lag. Kepada yang nak tengok Twitch Atma, boleh pergi ke Twitch Atma. Cakap Minoru kirim viewers. Minoru kirim viewers. Camera tracking tak apa-apa, nak nice sangat hari ni. Yes, I'm thinking of making it smaller. Kepala dia kena kecil lagi. Mari kecilkan lagi kepala dia. Yes, itu kepala ideal. Clocks dah live belum? Belum. Patutnya Clocks live. Mana live Clocks? Kita tengok Discord jap. Discord Minoru tak buka dalam komputer. Minoru buka dalam telefon je sekarang. Because it's freaking lagging if I open Discord on computer. Bila Clocks nak debut? Pukul berapa? Oh ya, yeah, sebabkan Clocks dah berjaya sampai ke 700 subscriber. Tahniah kepada korang, korang akan dapat tengok Clocks makan ghost pepper ramen. Ramen ghost pepper. Yeay.
Minoru Atma kirim kamu, thank you. Atma kirim, thank you. You're welcome. Hai, Naru. Hai Naru. Dia hai Naru je, dia tak hai Minoru. Hai Clocks. Bila debut? Nanti Minoru share dekat sini, dekat pin. Alamak, melayang. Melayang avatar. Macam mana tahu Naru muncul? Naru pun muncul. Yes, dia pun muncul. I'm not surprised anymore. I'm not surprised anymore. Dia memang suka buat kemunculan secara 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 tidak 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 tak apalah. Oh, siapa yang Minoru nak buat dekat ni? Pop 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 ni tangan tangan tangan. It's gonna be my tangan. Hai Minoru-chan. Hai Clocksus. Clocks ni dia stalker ni. Dia tahu Naru dah ada kat dalam stream. Macam mana? Dia stalk komputer Naru. Dia boleh tengok everything. He can see everything from your computer. Ha ha ha. Why vote me? Vote dia keluar. Vote dia keluar. Alright. This is my hand nanti. My hand tie. My hand. This is my hand. 1, 2, 3. Yes, right there. So idea Minoru nak lukis hari ni, Minoru nak buat macam Minoru in the winter, like before, macam yang mana mana Minoru buat hari tu, yang kat mana satu. Oh my god, I'm not the hacker. Okay, no, era lupa nak berlukisan untuk Minoru lepas habis stream call hari tu. Jom lukis sambil tengok. Lukis lah. Minoru pun lupa. I forgot. The only thing yang Minoru buat tadi adalah ni. Yes, that. Minoru nak buat ni. Mana? Minoru tunjuk. Where is it? Dia loading. My file loading. Ni. Ni profile picture baru kan. I want to make it like macam ni juga, tapi dekat banner YouTube pula. Hello Shuna. Hi. Ya, yeah, Minoru nak buat ni tapi versi besar dengan full body, duduk sandar dinding. Waktu winter. Yes. Minoru nak buat winter. I just know that you here. Dia stalk ni. You fitnah lah. You fitnah I lah Minoru. Tak adalah. Saya tak ada fitnah. Saya tak ada fitnah ya. saya tak fitnah. Tengok muka saya. Innocent je. Muka saya innocent. Saya tak fitnah. Aishuna, halo Mahira. Mahira dari tadi. Mahira senpai. Mahira jadi senpai sekarang. Sebab. So the hand goes here, goes there. Pap pap pap. The hand is too big. Too big to be true. Too big. Too big. Now it's become too small. Rasa dia yang masalahnya sebab ni terlalu panjang. Naru always size. Aoyama, hello. Aoyama, hello. Naru is resting tonight. Yeah, have a nice rest, Naru. Map, map, map. I hope my stream not lagging again. Blah, blah.
Halo, Clock Spanda. By Huis lagi. Sabar, sabar. Era ni lama lagi nak jadi senpai. You should be senpai. I kinda have bad migraine. Oh, it's okay. Have a nice rest. Get some rest. Stop it. Get some rest. Not get some help. Just get some rest. Gonna make myself look more kurus. Kurus. Kurus, kurus, kurus. Another hand. Gonna go inside my pocket. Yeah, my another hand just gonna go inside my pocket. Right there. Ah, my pocket right there. Because it's too. Naru siap kau nanti Among Us. Ya, nanti Among Us saja. Kita nak lawan dua orang yang paling bahaya dalam Among Us. Naru and Shuna. Pasal apa aku dengar ada orang kena kentut kat Atma punya stream. Itu kalau kau kalau kau tengok dalam stream Atma, bawah stream dia tu ada macam ni. Ada macam apa benda button-button untuk suara tau. Kau tekan je mana-mana, ada bunyi kentut, ada bunyi macam-macam, ada bunyi orang menjerit, tekan je bunyi mana-mana. Dia akan terkejutkan orang yang tengah stream tu. Minoru tak ada sebab Minoru tak start lagi Twitch dan Minoru tak setting mod untuk soundboard dekat dalam stream. So kacau lah dia dalam stream. Menerusurkan korang kacau dia dalam stream. Tak nampak sejuk. Patutnya Minoru buat post yang nampak sejuk. Kita recreate balik. Kita ambil ni. I want to make it look like kesejukan tu. Kalau kesejukan, tangan kita akan kepit. Bahu akan naik. Sebab kita nak tutup bahu kita. Dah jadi pasar kat situ. I'm not sus, okay, petang. Buat nanti Naru warning semua orang. Kalau Naru mati clock yang bunuh, then they vote you and bye-bye. Kena vote sebab sus. Dua ekor dah lah kali sama. Gaduh hari-hari. Ha, nada tangan duduk kat sini. Sekejap. Nada tangan pegang tangan. I don't know how to make someone kesejukan. Ini macam ketakutan. Kalau macam ni dia okey lah. Ini sajalah Minoru buat. Kita buat semua tangan masuk ke dalam poket. Gaduh lah korang. Buat clock, buat clock. Buat clock. Hei lah korang. Kelakor lah korang dua ni. How? Okay, tangan kepit. Tangan kepit dah. Dia memang patutnya buat tangan kepit. Buatlah background dia backstreet. Yes, Minoru nak buat backstreet background dia. Belakang tu macam ada dinding batu-bata. Like that, and then salji turun. Because I'm wearing scarf. Selalu orang pakai scarf ni sesuai time winter.
Dey, Clocks bila debut nak roast ni? Itulah bila nak debut. Minoru nak share dia punya link ni, woi. Oh, jap lagi cool 945. Okay, nice. Okay. 945. Ini macam rangka, cok. Sekejap, Minoru tengah fikir post. Nak letak post macam mana. Kejut ada orang jerit tadi kat live Atma. Kan, best kan? Boleh kacau orang tengah stream. Nanti Minoru letaklah benda lah tu. Tapi yang tu kena dekat dalam. Kalau macam Kazarin punya, dia letak macam command dekat chat. Kalau Twitch, dia boleh letak button. Yes. Yep, ini adalah pocket. My pocket. Clock ni king of masak kalau kat rumah. Dia tak bergaduh lagi. Kalau kat Koleh King of Food Panda pula dah kata dia bukan Food Panda. Yes, I think that's alright. Like that. Orang dalam sejuk pakai. Ya, rasa je kita tak perlulah nak post yang bergaya-gaya. Sekarang masuk untuk kaki. Kaki pun kita kepitkan. Because it's too cold outside. So cold outside. So we just gonna make it. Also kepit. Bukan kepit pondan. Kita kepit kesejukan. Kita kepit kesejukan. Nyaw. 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 Typo college. Itulah typo. Kesian dia typo. Naikkan sikit. Kita naikkan kasi. Buat muka gangster sikit tu. Lawan ni. Ini muka kecewa. Ini namanya muka kecewa. Kecewa sebab internet tengah lagging sekarang. Yes, internet bawah 1000. Tapi still boleh stream, dia lagging sikit. Ini muka Minoru menerima hakikat bahawa internet lagging, tapi itu normal. And I'm bad at drawing full body, but it's okay. I'm still trying. Kalau ada macam reference ke, kita boleh cari reference. Ya, Minoru boleh buka reference kan. Yap, kita cari reference. Cari reference jap. Kita buka Google jap. Moing. Winter poses. Lagging, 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 lagging. Ah, itu the winter poses. Tak perlu pose yang menarik-narik pun, just kaki kepit, tangan kepit. Macam ni tak adalah kepit sangat rupanya. Bolehlah tu. Bolehlah tu. Winter, winter poses. Ni kenapa terbuka pedalah ni? Ya Allah, dah salah. No, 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 no. What happened here? What happened here? Oh.
Oh, it's just my Google Chrome dah tak berfungsi. Okay. Winter poses tak sejuk ke? Nyong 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 nyong. Yep. Kita tak perlukan tu, so, kita buat balik kaki. Balik kaki. Tak naklah kangkang sangat. Just kaki terbuka biasa. Biasalah, Malaysia panas, tak ada winter. Yes. Yes. Draft tak apa, tak lawa. Draft tak apa, tak lawa. Howdy, Neo. Welcome to my lagging and chilling stream. What can I help? What can I help you pula? Eh, kasut kita buat macam mana? Ke depan lah. Kasut ke depan. Kita nak buat dia duduk dalam winter. Ah, no, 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 no. Okay, kaki sebelah tak jadi. Pen dah tak betul. Oh, no, no, no. Pen dah tak betul. Tung, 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 tung. Wrong, wrong server. Ah, kaki ni patutnya yang dialihkan. Tung, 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 tung. Tadada. Kaki sebelah macam ni. Buang kaki ni, kita buat balik. So this is gonna be Minoru right here. Kan buat apa? 9.38. Haa, sekejap lagi clock. Sekejap lagi clock ni. Sekejap lagi dia debut. Iya. Yeah. Right,
give him sweater. Neng teng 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 look comfy, very comfy. So we gonna draw the jacket, my jacket. Yeah, my I don't have pocket in my shirt. Alright, jap kita tengok Clocks punya channel. Mari kita tengok Clocks punya channel. Ada apa-apa tak? Belum ada apa-apa lagi. That's okay. 9:45 clock stream debut. Jadi ready. Just ready anytime now. Ah. Baju macam ni. Macam akan ada baju jatuh ke bawah. Macam tu. Dia naik. Yes, that's gonna be it. Looks very cool. Very cool. This is my seluar punya pocket. Seluar gonna be like jeans sebab yang tu maybe dia tahan panas sikit. I mean bukan tahan panas, macam dia nampak panas sikit. Because seluar yang tebal dia maybe panas sikit lah.
Halo Demoni, halo, welcome to the stream. Design the M right here. Wow. Okay, I forgot my own design. Own design. Why? Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never. Run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Oh yes, itu dia. Clocks dah debut. Dia sedang debut. Dia sedang debut. Dah masuk notification. Let's go, link. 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 Give me the link. Kenapa dia letak lag? Okay, let me tulis. Yes. Dialog. Okay. Waalaikumsalam Izzy, welcome. Welcome Izzy to the stream. Welcome to the stream. Waalaikumsalam. Kita akan kembali sekejap lagi. Kita nak tengok stream clock dulu. Let's go. Thank you.
Alright, we're back, tapi yang lainnya, Minoru tengah buka stream clocks dekat my phone. So siapa yang belum pergi, boleh pergi ke stream clocks. Ada di pin chat. Ada di pin chat, Minoru letak dekat pin chat. Pergilah ke stream clocks. Naru dekat situ datang untuk roast dia saja. Sekejap Minoru nak tulis roast him Naru. Roast him Naru. Forgot, tu bukan chat Minoru. Chat Minoru yang kat bawah. Alright, kita sambung lukis sambil-sambil tengok stream clocks. Panda famous. Panda famous. Panda famous. Panda famous. Masa untuk kita lukis. Oh no no no, kita nak kena tambah layer. I mean bukan layer, kita nak kena tambah makin tinggi sikit sebab my hoge tak sampai. Sebab sini aku sama faktor channel dan hari tu clocks kena rate dengan faktor channel tu menarik. Itu memang menarik, serius menarik. Sekejap, Mino tak nampak dia pun jadi 3 Mei. Birthday Clocks 3 Mei guys. Kepada korang yang tak tahu, boleh check out Clocks punya stream. Clocks dah fed up dengan Clorox. Waalaikumsalam Muhammad Zainur. Minoru sekarang tengah melukis sambil tengok debut clocks. Kalau korang nak tengok debut clocks sekali, link Minoru ada letak dekat dekat pin chat. Tong tong. Kenapa tiba-tiba cerita pasal Clorox ni panda ni? Clox, awak cerita pasal Clorox ni tiba-tiba ni? Alright, this is my face like this, okay. My avatar orang lain okay sebab tu dia lain sikit. Tapi lawa, my avatar lawa. Kita save dulu sebab tak save lagi. Minoru Winter. Minoru Winter Banner. Gambar apa tu? Gambar Minoru. Gambar Minoru sendiri. Yes, gambar Minoru sendiri. Ini adalah gambar Minoru sendiri. Ini lukisan Minoru sendiri yang Minoru lukis pada 1 hari bulan 10 hari tu.
Jadi Minoru nak lukis balik tapi versi besar sikit. Dan my avatar tutup mulut. Ah, macam ni baru comel. Okay. Kalau korang boleh dengar bunyi phone Minoru itu, Minoru tengah tengok stream clocks. Ton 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 ton. Oh, lagging dah my pen. My pen dah start lagging. Ya, Minoru rupa dia macam ni je. Simple je. Eh, apa hal? Ah, okay. My Discord lagging. Eh, Discord lah. Minoru mana dia buka Discord? Kenapa setiap hari gambar, setiap hari gambar dan ni, what do you mean? Hello Mijun, welcome back. Minoru gana lukis-lukis. Oh, my mic, langgar mic. Yang ni macam dahi besar sikit tapi ya tak apa. Alright, kita buka balik my stream tadi. Okay, now I can see. Bang, kenapa tak main Minecraft? Sebab Minoru tak main Minecraft hari ni. Tak nak main Minecraft hari ni. Nyeow.
matanya akan letak kat sini nanti. Tak apalah. Ya, mukanya akan duduk kat sini. Nyong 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 nyong. Hari ni tak rasa macam nak main Minecraft hari ni. Nak lukis ya hari ni. Tem tem tem. Welcome back Umi, welcome back. Iya, kita kena kasih dia kasut. Kesian dia kaki ayam. Kaki ayam. Bang, nama asli abang apa? Tak boleh lah bagi tahu. Rahsia, tak boleh bagi tahu. Ianya salah satu polisi privacy. Oh, sorry. Oh, my pen dah start lagging. Kenapa eh? Is it because because a lot of ni. Arigatou gozaimasu. Iya, kita kena kasih Nyanoru. Ya, Nyanoru. Nyanoru. Yes, Nyanoru. So, kasutnya di sini. Nampak pelik sikit lah. Sebab nampak gemuk kasutnya. Patutnya nampak macam. Dan kasutnya nampak nipis. Kasutnya nampak nipis. Terlampau nipis. Kita turun ke bawah sikit. Kasih nampak tebal. Miyako! Miyako, welcome! Nama baru, Nyanoru. Nyanoru. Sebab Minoru jadi kucing hari ni eh. Yes. Minoru jadi kucing hari ni. Q&A Ru. Q&A Ru. Teng. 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 Yes, itu baru nampak macam. Kita kasi kasut yang agak tinggi sikit. Sebab ini kasut yang sesuai waktu winter. Eh, Noru bila pakai maid outfit? Lupa maid outfit. Tak apa. Besok atau habis stream ni, Noru cari maid outfit. Noru buat terus. Noru post kat dalam Instagram dulu. Dalam Discord dulu. Nanti Noru buat. Lupa maid outfit. Hello Miyako, welcome. Nak tengok. Nanti Noru cari maid outfit. I'll find the maid outfit for you. Yeah. Yang pasti kalau Minoru pakai maid outfit, korang kena buat Z pun pakai maid outfit. I want to see. I want to see Z pakai maid outfit juga. Yeah. I'll find the yabai-yabai one for me. Yabai-yabai one. Tapi 2D, 2D tak boleh pakai maid outfit eh. Kita just boleh letak tempel gambar PNG for live 2D. Tak apa, kita boleh buat. Live 2D pun kita boleh buat. Kita akan try buat. Kepit sangat lah dia ni. Woo, ha, Miyako. Woo. You're interested, right? You're interested. I know you're interested in this kind of thing, Yusasi Baka. Yusasi Baka Miyako. Yabai-yabai nyanyi. Yabai-yabai. I will go find yang yabai-yabai made outfit. Me and Z akan pakai baju outfit. Made outfit. So wait lah, nanti Minoru akan buat, jangan risau. Yes, me interested.
Jangan terlalu susah sudah. Nak juga tak boleh. Kenapa kepala macam besar sangat eh? Iya, macam tu. Ah, better. Bang, nama asli kau adalah ah, okey itu. Jangan jangan reveal privacy kat sini. Ah, ha. Akan ada orang guna buat macam-macam gang. Aha. Nama-nama. Ah, hati-hati. Teng, teteng, teteng, teng, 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 teng. Ai, design macam tak kena je. Minoru sehat. Hai Suzuken, sehat. Minoru sehat hari ni. Okay, sambung looking. Mau makan. Okay. Selamat berlukis. Thank you for coming ni aku. Selamat makan. Enjoy your food. Yes. I gonna draw eye. Mata dalam ni minum buat macam tu eh. Oh. Isn't that too big? This is too big. Nyau, nyau. Yes. Like that, like that, like that, like that. Mata atas sangat. So kita ke bawah kan. Dan kenapa dia memandang luar sangat? We gonna make the eye look more better. Kita masukkan mata ke dalam sikit. Ow, ow. Okay. Flip. Pump. Cara paling senang, kita copy eye. Nurul dah tak larat nak lukis balik. Mata tak jadi nanti. Op. Something is not right here. Something macam tak apa-apa kena lah. Tak kena lah, macam tak kena. Apa lah macam tak kena lah. Tong, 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 tong. Oh ya, yeah, the mata is too. Pergi dulu. Okay. Thank you for coming, Muhammad Zainur. Dan dia tak ada lah. Ni sangat. Okay. Ni. Jadi. Jarak. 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 Lagi. Pusing sikit. Ah, kan jadi tu.
Karena ya lidah dan kepalanya macam ni. Patutnya Minoru kena nampak macam syota-syota sikit dalam ni. So what I gonna do? Gonna make another one. Another one, copy, B. Gonna kecikkan badan dia sikit. Kecikkan badan dia sikit. Because just okay, itu macam tak kena. I think kaki dia yang kena kecil kan. Ya, kaki dia yang kena kecil kan. Hanabi, hello. Hello Hanabi, what is this? What happened? Oh, okay. Hello Hanabi, welcome to my stream. Something is wrong here. I just gonna biarkan macam ni lah. Biar je lah macam ni. Okay, this is gonna be the design. Be Anabi, thank you. Arigato gozaimasu. Thank you. Yeah, pen agak delay ya, sebab ni buka avatar 2D. I want to try making line art color lain nanti. Nanti boleh boleh clip letak color lain. I want it like light blue ke lawa sikit kan. Macam dark blue, bukan light blue. Light blue memang tak nampak lah. Wah, muka macam Minoru. Muka macam Minoru. Dan loading. Alright. Agak lain sikit sebab my avatar 2D orang lain lukis, Minoru lukis. Punya art out of this, so atas don't mind what I just said just now. I change my mind. I want to make a new one lagi pun, so don't need to do that kind of method. The stream is a bit delay, not a bit. A lot, I think, just because of lagging. I'm sorry kalau lagging, that's normal in my stream. Kenapa dia tak boleh lukis macam ni? Ow.
Melukis ni penat tau. Need a lot of focus. Need a lot of focus on making this thing. Dan akhirnya kita berjaya sampai ke bahagian badan. Muka nanti nak kena lukis asing. Okay. Alright. Thank you Umi for sharing my stream, I mean mention me on Instagram. Yes. Umi selalu mention stream orang on Instagram, that's why. Thank you Umi. Love you. Tong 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 tong. I don't need to color that one because that one tak lagi lah. Seluar, seluar, color seluar, color seluar, seluar, color seluar. Eh, color seluar kita lukis seluar, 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 seluar. Ton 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 ton. Tolong, tolong, ton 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 ton.
Sudah pukul 10:30. 10:30 malam. Oh my god, kenapa tiba-tiba susah nak lukis ni? Tiba-tiba pen tak berapa betul. Ow. Ew. Dan mulut. Benda tak apa-apa nak betul. Oh, dekat sini menu tak letak apa benda ni. Menu punya mata macam ni je. Alright. Like that only. Halo, Shift Cara JP. Shift Cara, Shift Cara. Shift. Halo, welcome. Hi, welcome to my stream. We're just chilling right here, drawing. This is just a chill stream. Mata nak buat macam. Iya, like dan kita touch up. Eja just sikit. Pada korang yang tak tengok clock tengah debut, boleh pergi ke stream clocks. Link telah dipin. Okay, ni struggle. Nak kasih apa lawa. Thank you.
Okay, that's bad, that's bad. That is bad. Oh my god, terkejut Minor. Hello Chief Chara, thank you for subscribing. Sorry terkejut, Minor terkejut. Thank you for subscribing. Thank you. Thank you. That just came out of nowhere. But thank you. How does it looks like? Make it tebal, a bit tebal. Kita buat tebal sikit. Yes, kita buat tebal. Yep, something like that is okay. Mungkin baik ini sikit. Yay! Tapi ini terlampau besar. Yang kita perlu betulkan ni. Sekejap, chat tak update ke? Ada. Tak, memang macam tu. Mata Minoru, oh patutlah Minoru buat dulu mata bersambung. Haa, patutlah. Patutlah macam lain. Minoru patutnya buat mata bersambung. Yeah, something like this, something like that. Yes, like that. Okay, that is good. Lepas tu masuk sini. Yes, macam tu. Kat sini. Yep, perfect. Right. Up. Bit okay dah. Dah jadi. Lagi kita letak hidung. Dan mulut. Dan kening. Dengan itu kita telah siap line art. Masa untuk color, masa untuk color. Ni face. Masa untuk color kita letak ni. Save. Jangan lupa save. Kalau tak hilang. Yup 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 yup. Color Minor. Color Minor. Color Minor. Ni dia. Nah ni. Oh patutlah. Perlu sikit. Okay. Done. Aha. Kalau baju Minor. Kan kita perlukan design dalam dia. Design dalam dia. Normal. Yo. Just gonna take the color from here.
Waalaikumsalam. Thank you, Muhammad Mahdi Ismail. Okay, kita kena buat corak yang Minoru buat dekat tepi ni. Actually can just buat dulu, lepas tu padam nanti. Dan kemudian buat kotor-kotor dulu, nanti kita padam. Bagian tak perlu kita padam nanti. Yes, macam tu. Pop. Jacket blue, I like that, thank you. I need to padam this. Okay. Hello. Ow. Pen tak detect betul. Pressure pen tak detect betul. Okay dah. Okay dah. Hello. Pen dah hello. Sikit. Yaha. Okey. Sekarang kali dibuang. Salah. Kali dibuang. Kali biru dibuang. Sebelah biru. Another blue, another blue. Okay, we need another dark, which is not that dark. Menurut tak safe ke? Multiply and become dark like that. Itu betul. Kita kasih efek berlipat-lipat tu jap. Lagging lah stream lagging jap, but that's normal. Now I need the M. Thank you.
Lagging stream. Buddy. Thanks for coming. Terputus my stream. Okay. Now we gonna make the scarf punya color. Already have color pilak ni. Gonna put it on that scarf. Yes. That is nice. Ah, I like that color. Now bit blue like that. Aha, okay dah. And then we need kasut hitam Minoru. Ton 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 ton
Kasut hitam telah dikala. Kita letak tekstur dia agak biru. Lagging. Kenapa stream lagging? Kenapa internet lagging ni? Dah start lah tu internet lagging dia. Kombowa OB server. Hello, welcome to my stream. Internet dah kurang sikit, dia jadi lagging sikit. Sorry about that. Malam ni internet dah kurang kurang power. Okay, sekarang kita letak texture rambut. No. Rambut kita letak kali hitam. Bukan hitam sangat. Tak nak hitam sangat. Nak hitam biasa-biasa. Where was that? Kosong situ. Hey yo Bless, Bless. Hi Bless. Lama tak nampak Bless. Hi Bless. Welcome back to my stream. Dah lama tak munculnya Bless dalam stream Minoru. Bless buat apa sekarang? Bless, Bless. Hi Bless. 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 Rindu Bless. Bless buat apa sekarang Bless? Bless buat apa sekarang Bless? Soft light. Ooh, this much better. Comel macam Minoru hari ni. Comel macam tak adalah. Minoru mana ada comel sangat. Biasa-biasa dia. Oh Allah, kenapa jadi macam ni? Mata dia. Mata pelik dia. Ada je. Tadi singgah kat clock sekejap. I see.
berdasarkan restream hari Ahad ni eh. Nice. Kita akan duduk situ sampai habis stream. Yes. Lama tak duduk dalam Streamlabs. Rindu nak duduk dalam Streamlabs. Rindu nak duduk dalam Streamlabs. Lama plus tak keluar. Tak keluar dalam TV. Eh, dalam TV. Lama tak muncul Bless dalam siaran Bless Denti. Dengar je lah Bless Bebel nanti. Yes. Nak dengar Bless Bebel. Rindu. Rindu teramat amat. Lama gila tak munculnya Bless. Buat semua orang ternanti-nanti. Minoru nak pastikan my membership yang bulan lepas berbaloi. Bulan lepas punya membership kasih baloi. Tiba balai. Minoru buat fan art sendiri ke? Minoru buat fan art sendiri. Minoru nak buat banner. Hari tu Minoru dah buat ni dekat dalam stream. Macam ni. Winter version. Ada winter sonata. Apa benda. Ada salji. Alamak. Stream lagging lah. Okay ni. Minoru nak buat macam ni. Ada winter-winter apa benda semua. Sekarang Minoru nak buat yang besar. Persi besar pula. Nak buat banner YouTube baru. Pakai pakai benda ni. Macam tak jadi je. Mata ni. Ah, okey dah jadi. Dan multiply dia tak cukup gelap. So kita gelapkan lagi. Gelap. Ah, terputus internetnya. Internet terputus. Ya, yeah, kita nak buat banner baru, guys. Kita nak buat banner YouTube baru. Ingatkan stream Minoru dah ter-end tadi. Rupanya Minoru punya phone tak detect. Dia pergi restart balik stream padahal stream ada lagi. Internet. Tadi loading internet slow. Internet dah start slow. So sekejap lagi Minoru nak end lah kod. Bila dah siap lah. Minoru nak pastikan siap dulu baru end. Minoru tak nak end awal-awal. Tak nak end awal-awal. Tak nak end awal-awal. Mata sebelah ni Minoru buat ni. Okey ada. Okey. Minoru ada buat macam ni. Okey. Tadi loading I know. Loading. Dia memang macam ni, mengada internet tengah-tengah malam. Dia tak sah kalau internet tak mengada tengah malam. Tengah baring-baring ke ni? Bless selalunya time-time macam ni tengah baring-baring tengok orang stream. Kan? Kan? Minoru betul kan? Oops, nak kena letak bayang. Bayang-bayang.
Bayang-bayang. Bayang-bayang kali biru. Tengah baring tunggu terlelap. I see. Tengah baring tunggu terlelap. Itulah tu, itulah blast yang saya kenal. Yes. Tengah baring nak tunggu terlelap. Tahu-tahu je, ya, yes, itulah blast yang Minor kenal. Sentiasa tengah baring-baring. Kalau tak stream, dia tengah baring-baring. Itu je. Itu je blast. Tak stream, baring-baring. Tak baring-baring, stream. Kalau tak baring-baring dengan stream, makan. Itu je blast. Alright, time untuk shading semua bahagian dekat muka dan badan. Tolong jangan kantorkan saya. Apa? Comel apa macam tu? Beruang ke tidur je kerja? Tidur makan. Itu je lah beruang punya kerja. Hai Cara, hai. Welcome to the stream. Minor ada buat hidung ke? Ada, ada buat hidung. Dasar hidung. Inilah hidung. Sekejap, Minoru. Eh? Minoru buat perasan yang shading ni Minoru buat asing ke? Oh tak, Minoru. Oh patut ni nampak lawa Minoru buat. Shading lain-lain, pelik-pelik. Style baru. Ya, style baru pula. Ya, Minoru kena letak double shading. Dan kali ni mic kepala nampak lebih lebar. Why mic kepala nampak lebar? Yang ni nampak macam hujung ke atas sikit, ni nampak lebar. Kamu tak patut bandingkan art style kamu. Kalau tak, kamu sendiri merana. Lukis je. Sejak lukisan lain-lain. Sejak lukisan lain-lain. Sejak lukisan lain-lain. Tiap lukisan lain-lain. Filter Gaussian Blur 11. Ah, 11 pula. Makin membulat tu Minoru. Terimalah hakikat. Tak nak. Tak nak terima hakikat. Itu hakikat yang paling kejam. Nah. Minoru sudah bulat. Tak apa, jangan risau. Nanti ada kuasa edit. Minoru akan edit muka dia. Ahahaha. You cannot bulatkan me. I'm unstoppable. Patutnya muka letak sini tau. Ah, letak sini. Ah, tu betul. Mata bawah. Bawah ni. Minoru tak boleh lah. Yang ni masa ni lawa. Minoru lukis. Alah. Wow, you're so good. Thank you. No, soft light. Soft light. Kita kasih blushing, blushing. Blushing, blushing. Blushing, blushing. Lel Minoru. Cannot. Yang ni nampak lawa. Nampak lawa. Minoru nampak bang. Minoru bangga dengan lukisan yang ni. Yang ni macam dah bulat sikit muka Minoru. What to do? Wait, I have the power. I have the power to shrink my head. I have the power to shrink my head. Let's go. Hi Nick Aziz, welcome. Nice, thank you. I have the power to shrink my head. Let me shrink my head. Ah, like that. And then I redraw that. Ha, nampak?
Tell me it's bad. Wait, Minoru kena asingkan ke muka. Muka dia kena duduk tempat lain. Kita put. Ah, this apa? OBS ni loading. Boleh dengar bunyi ting. Dia reconnecting. Yeah, this is my power of editing. Tak apa, janji cute tiba. Tapi Minoru tak puas lagi dengan lukisan Minoru. Jadi Minoru edit. Kasih edit sampai habis. Aha, itu dia. Tak apa, Minoru akan patch up bahagian tu. Ah, much better. I think so. Daripada tadi nampak lebar sangat. Yes, something like this is okay. Ahaha, I gonna draw my avatar cuter. Not responding. No, not responding. Minoru save kat mana tadi? Baik Minoru save cepat sebelum dia tertutup sendiri. Not responding. No, jangan tertutup. Minoru dah jauh dah ni. I spend my whole live stream on this. Come on, no. I back. Welcome back, Panda. How was the debut? Minoru tengah. It's cute, your avatar. Thank you. Thank you for calling me cute. I mean my avatar. Yeah, my avatar cute. Oh no, not responding. Oh, okay, selamat. Selamat. Ah. Okay, selamat. Responding, tak responding. Bahaya tu. Bahaya kalau tak responding. Not responding again. No. Sebab Minoru tekan save. Okay, dah hidup. Ah. Alright. Ah, mana scarf. Ah, here it is, scarf. Alright. Patch up this cuff. New. The debut is good, Minoru. Thank you. Eh, kenapa aku yang thank you? Oh, good. Nice too. Good job. Patutnya. Kenapa aku sebut thank you? Bukan aku yang debut. You did good, Clocks. You did good. You did good. Thank you for share my stream. Welcome. Orang, cuma orang je yang sas. Orang sas eh. Apa yang terjadi? Good stream, thanks. Teng. Ton. So this thing gonna be right. I'm gonna patch this up. Okay, that looks better now. Alright. Came back to shading. Thank you kat diri sendiri. I don't know why I should thank you to myself. Shading rambut. Pop. Multiply 24, 25. Right. I just gonna do like this. Chop. Ah. Kita just kal padam bahagian-bahagian yang kita perlukan. Like that. Tung tung tung. Thank you kat diri sendiri, itulah. Tak tahulah apa masalah Minoru. Dah malam kot agaknya. Malam sangat dah ni kot. 11 dah.
Maybe akan sambung besok lah kot yang Snowy batu batu bata tu semua. Tengoklah kalau sempat sempat hari ni buat. Cause I want it today. Want to do it today. Today. Tong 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 tong. I don't know which one is this. Yep. Padam balik, ambil ni. Hai ya, saya baru bangun. Minum terlalu ubat kot. Terlalu banyak ubat. What happen right now? I don't know. Tak ada beza pun. Ah, ada beza. Okay. Tu baru nampak beza. Ini patutnya kali hitam. Ini patutnya kali hitam. Ah, okay. Dah. Kita patut kuatkan sikit dia punya ni. Shading. Pop. Okay. Elok dah. Shading baju. Shading baju. Ini muka. Okay. Shading baju. Tu kasut. Kita shading kasut dululah sebab dia yang paling bawah. My Fantasia Sekai punya WhatsApp berbunyi. Tung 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 tururung. Tung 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 tung. Seluar. Seluar pakai kali ni. Multiply. Okay, let's go. Oops, ada color yang tak color. Contohnya seperti yang ini. Banyak noh. Message My Fantasia Sekai punya WhatsApp. Hai, dah habis. Wah, ada WhatsApp. ada WhatsApp. Dah habis dah Atma. Thank you for coming just now. Kenapa aku asyik duk cakap thank you? How was the stream? How was the stream Atma? Is it good? Ini bukan seluar basah eh. Ini adalah shading bahagian bawah seluar. Tung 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 tung. It went well. Nice. Great job, good job. The hair more turn out, the hair turn out more than expected. Nice. That mean it's good. It's good enough. Bukan seluar basah eh. Delay jauhnya my stream. Tak apalah. I take it. I take it. That's normal sebab stream ni delay tadi, kan? Dengan internet slow. Dengan internet slow tak apalah. Saya faham. Internet ni memanglah internet ni mengada sikit internet ni malam ni.
Lagi-lagi malam ni tak tahu apa hal. Korang balik kampung ke? Internet tak ada ni. Selalunya internet tak ada kalau orang balik kampung. Sebab orang dari bandar guna internet kampung. Seluar nampak menarik tu. Minoru buat nice. Ya, seluar nampak menarik lah. Nampak macam betul-betul jeans. Now, it's time for the scarf. Ingatkan dah sampai ke jaket dah. Belum lagi rupanya. Okay, tak apa. Scarf dulu. Scarf dulu. Tong. Okay, kita kurangkan opacity dia. Alright, dan kita buat lagi satu. Hold this. Yes, like that. Tadang, tadang, tadang. Okay, sekarang baru boleh sampai ke jaket. Kita color jaket. Finally dah dapat sampai ke color jaket. Kita dah berjaya sampai ke jaket. Okay, kita kena color yang gelap sikit. Tak nampak langsung. Shading tak nampak langsung sebab gelap sangat. Shading CD. Sound, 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 sound.
M4. Oh, jap. Nampak plain sangat. Yes, ni betul. Jeng, bau tak nampak kosong sangat seluar. Tapi lalu ni pun ada juga. Saya baiki sikit. Alright. Au, langgar mic. Muka tak bersalah. Sekejap, mana muka? Eh, dia bukan. Tu betul-betul muka. Tak skin dia. Ah, ni skin. Kita gelapkan sikit. Right. Ah, tu baru nampak macam betul-betul elok. Oh wait, tak, hidung tak letak. Yeah, that it is. Seluar nampak ni pula. Tadi nampak. Tak apa, kita buat ni balik. Kita ambil separuh je. Okay. Right. Kita akan copy, kita akan buat dekat dalam satu lagi tempat. Winter time. It's winter time. Lama dia loading. Hi again, hi. Hi Chara. Tung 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 tung. Okay, dah habis loading. Okay, dia tengah loading lagi. Okay, nice. Now kita boleh tutup ni. Okay, kita copy. Alright. New. Kita buat besar lah. A2. Paper size A2. Reverse high. Right. Ah, nice. Paste. Ngam-ngam besar dia. Boleh lah. Kita kecilkan sikit. Lukisannya buat ada kat situ. Itulah tu, ada lukisannya buat kat sini.
Belambak. Belambaknya punya. Aish. Bakanuru. No. Salahnya. Okay, copy ni. We need this. We need this. Alright. Minoru nak buat banner, so in order to make banner, kita kena buat based on banner itself. Dan kenapa Minoru pilih tempat ni? Pada sini dah ada. Shoot. Nya buat apa tu? Ya, banyak gambar Nya buat. Boleh tengok kat streaming sebelum ni. Sus. Jangan tanya Nya buat apa. You are so good, babe. Thank you. Thank you. Thank you. Where's the face? Ah, let me show you my face. Lama no the loading. Minoru nak buat banner je. My god. Apa kata Minoru tutup ni, buka balik. Sebab dia lagi sangat ni. Nak respon ni teruk ni. Ya, Minoru kena save dulu jadi PNG and then masukkan balik. Okay, not responding, not responding, not responding. Not responding. My life. My life. Baik, Minoru tak ada gambar Atma. Buat apa nak simpan gambar Atma? Gambar avatar dia adalah gambar sebenar, tak ada, jangan risau. Ya. Minoru kena save ni sebagai PNG lu. PNG. Save. Kalau tak Nya buat macam tu. Kalau tak Nya pun buat dekat Atma macam tu juga. Ya, dia akan buat juga. Alright, kita kena buat baru, buat baru. Kita kena buka balik sebab dia lagging teruk. Alright. Buka balik, buka balik. Kita ada tak gambar prefab untuk bricks? Tak ada kot. Buat sendiri je sini. Sasi. Sare. YB. Nasib baiklah Nya tak edit gambar kau Atma. Kalau tak, habislah kau. Kenapa tak keluar ni? Medibank tak keluar, guys. Ya, Medibank tak keluar. Eh, you sasi bakar. Bakar. You bakar. I'm not bakar. And I'm just bakar, nak bakar. Alright. Alright, here it is. Size berapa ni size? Canvas size. Canvas size besar tak? Besarlah juga. Besarlah juga. Boleh dah ni. What the heck, my computer lagging. Ah.
Not responding. Sorry, I have left. Okay. It's okay. Not responding again. Coba gambarnya besar. Jadi gambarnya besar. Nak buat ni mesti susah ni. Nak move pun tak boleh ni. Habislah. Salah. Habislah macam ni. Tutup balik. Dia rasa tak buat hal. MMB. Patutlah. Berat-berat ni memang susah nak buka. 5MB lagi lah. Okay, dah boleh gerak. Nice. Sekarang kita akan ambil gambar ni. Mana tadi? Gambar ni jadi my ni pun tak apa juga tau, my banner. Sebab gambar ni pun lawa. Alright, there it is. Kena purit. Sekejap kita buat yang baru. Okay. So ni kita akan letak dalam satu folder. Alright. So the wall right there, I think. Okay, the wall's gonna be right there. Yang jauh-jauh. I can see it already. Can see it already. Can see it already. Oh, I can see it already. Kita buat ni. Macam mana lah? Mana yang sesuai? Apa tu? Okay, tak apa. Tak boleh buka gambar ni. Let me buka right here. Ya, macam ni pun boleh buat ni. Maybe Minoru buat ni je lah jadi banner. Lawa juga ni, sebagai art biasa je lah kot. Tak jadi, Minoru dah tukar my fikiran pula tiba-tiba.
This gonna be the wall. Man feel the Japanese sweater. Not Japanese sweater. No. Custom noise. Yes, custom noise. Cloud rain, sand, wood green, sketch. No. Watercolor, marker. I think that's nice. Ada texture sikit kat dinding. Patut bawahkan lagi dinding ni sampai ke sini. Loading. Ini yang melambatkan kerja tau, loading. Okay, it's time for the surrounding. Kita pakai airbrush. Apa jadi macam ni? Oh no. Okay, itu dinding sudah. Ini terletak kat luar. Okay. Ini semua yang kat luar. Terbalik kat patutnya ini gelap sikit. Oh, adakah dia macam ni terbalik? Rotate horizon. Okey, tak ada beza jap. Patut rotate macam ni vertical. Ah. Putih kat bawah sebab putih. Bawah akan ada banyak salji. Nor kalau tak salji. Kita akan letak salji. Grass cloud. Ya, kita akan letak cloud sikit-sikit. Oh, ni kita akan letak cloud sikit-sikit. Ini play macam pen ni. Okay, Minor tak tahu macam nak buat. Ada cloud yang kurang lagging sikit. Semangat, thank you. Delay.
Kita buat lantai yang macam beku-beku sikit. Itulah slownya. Sebab pakai pen awan macam ni dia slow. Kita letak filter gas chamber. Kita kasih texture sikit kat snow-snow ni. You fool, Nani. What do you mean you fool? You fool. Dekat ni pun nak kena ada sikit-sikit dinding ni. Kita letak sikit-sikit snow. Tapi kita letak overlay. Okay, that's not gonna work. Just do it like this. Some on the dinding. Ya, rasanya ni art biasa je lah kot, sebab tak jadilah nak tukar dia jadi my banner YouTube. Because it's not as good as I thought. Dan Minoru rasa Minoru nak pakai yang tadi tu jadi my YouTube banner. So ni adalah the only saja-saja je. Ni saja-saja lah. Air colour biru. Thick brush. Boleh buat apa ni? Kat sini boleh buat apa? Boleh letak macam air. Tapi airnya dah beku, jadi kita letak air cerah sikit. Jalan dah licin. Macam itulah rupa dia.
I wanna go to sleep after this. Come on, come on, come on. Alright, sekarang kita letak nama gambar. The snowflake. Yes, snowflake. Ah, no. Particle size. Ah, there. Size kecil. Hahaha, itu dia. Snow. Snow. You put snow everywhere, snow. Ah, kita kasih sejuk-sejuk sikit. Sejuk-sejuk sikit. Oh, yang tu kita masuk ke tempat lain. Snowing down. The sky is falling down. Winter. This is winter. Quick question, Nani. Make it color blue. Soft light. No, overlay. Look much more like it. Ah, and the character gonna give something like this. Where's the cloud? Ah, ni cloud. Gonna put some cloud shading right here. Not gonna work. Ah, ni. Do you speak Japanese, Korean language? Looks like Japanese to me. No, I cannot speak Japanese. Yeah, I cannot speak Japanese. Sorry.
I do learn a bit, but I don't speak Japanese. Okay, this not working at all. It's jadi not working. Oh, yep, a bit. Just a bit kalau kurangkan dia punya opacity. Nah. Gerak lu. Okay, Atma. Thank you for coming. Okay, kita buat touch up last. Touch up last hari ni. Nope. Bigger. Sure, what is it? As long as it's not that weird. Tiang lampu. Ceng ceng. Color screen. Give it a white color right here. Ta-dang. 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 So the character we give a bit yellowish. Yellowish. Okay, thanks, but why do you have any type of appearance to define? It's okay, just because we just don't want to show ourselves. That's it. Yeah, still live. Welcome back, Mikael. Oh, betul macam ni. Because having a fake identity actually, when we use this avatar, like this avatar, we don't need to worry about our privacy being like celebrities. Doesn't help. How I gonna say this? Yeah, we just want to take care of our privacy. That's it. Because if we show our face, then everyone gonna know us, and we're not gonna have privacies. Eh, menarik lah macam ni. Oh. So ni letak mana? Thank you.
soft light. Overlay, no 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 overlay. Screen, nope, not screen. Soft light, nope. Still overlay tapi kat mana nak letak ni? Lantai, patutnya kat lantai. I don't wanna be anyone's mom, but you do know that any of your viewers, especially me, don't actually care how they look. Just care for the content. Yeah, I know. Well, because I enjoy doing this. It's okay, it's okay. It's okay. You're welcome. Ni colour dia macam ni okey ke? Is this okay? I think this is much better using soft light. Okay. Tak ada bayang-bayang eh? Tak letak bayang-bayang. Nope, I don't like challenge. Hello, Ma Faiz. Hello. Alamak, hitamnya. Nak letak mana ni? Karakter bawah ni. Alamak. Yep. Like that. A bit. Like that. Dah pukul 12. Minoru kena stop. Pukul 12, Minoru stop. There it is. I think it's done. So banner again, Minoru Winter. Besok Minoru shift. Malam ni Minoru nak rehat tidur. Yeah, but I already gonna end the stream. Already 12. Yeah, it's already 12 now. Not responding. Tak responding.
Yeah, I think I just gonna end first. Kau anda tengok gambar ni kan, so alright. Alright, besok Minoru send gambar tu lah. Dan ada orang minta gambar made outfit tadi, ya okay, boleh juga. Nanti, tapi Minoru tak akan guna Nikot untuk ni banner YouTube sebab tak tak berapa nak jadi macam apa yang Minoru expect. Tengoklah macam mana. So I gonna end the stream. Good night. Have fun. Bye bye. Which one?